Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada petang ini, tuan-tuan sekalian, kita dapat sama-sama bertemu pada siri yang ke-8. Tema kita pada hari ini, tuan-tuan sekalian, tuan-tuan tulis di ruangan komen. Tema kita pada hari ini menceritakan tentang apa? Tentang kelebihan adab Al-Quran. Tuan-tuan tulis di ruangan komen. Tema kita kelebihan dan adab Al-Quran. Tema kita kelebihan dan adab Al-Quran. Kita fokus pada adab dengan Al-Quran. Okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Semalam saya ada cerita kita ada 7 tema, tuan-tuan sekalian, 7 tema. Antaranya tema kita bab mat sahaja. Antaranya bab ra, tuan-tuan sekalian. Jadi apabila kita belajar insya-Allah dalam masa 6-7 bulan, tuan-tuan sekalian, insya-Allah kita akan hadam semua sekali apa yang ada di dalam ilmu tajwid. Termasuklah adab Al-Quran, hukum hakam tentang Al-Quran, bab mat, bab idgham ma'al gunnah, apa semua tu kita akan hadam, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Okey, baik, pada hari ini tuan-tuan sekalian, pada petang ini suka bagi saya untuk sentuh tentang apa? Tentang adab dengan Al-Quran. Tentang apa tuan-tuan sekalian? Adab dengan Al-Quran. Kita fokus pada adab dengan mashaf Al-Quran. Mashaf ni apa dia tuan-tuan sekalian? Mashaf ni, tuan-tuan cuba tengok di depan tuan-tuan ada apa? Tuan-tuan ada mashaf. Saya pun ada mashaf, tuan-tuan pun ada mashaf. Mashaf ni maknanya kitab ataupun buku lah. Tapi tak sesuai kita kata kitab ataupun buku, tuan-tuan sekalian. Maknanya kita sesuai dengan apa? Mashaf. Mashaf. Baik. Apabila kita nak baca Al-Quran, yang pertama, apa yang perlu kita kena jaga dengan mashaf? Adab kita dengan mashaf. Yang pertama, tuan-tuan sekalian, jangan pegang Al-Quran dengan tangan kiri. Apabila kita nak pegang Al-Quran, mesti kena pegang Al-Quran dengan tangan kanan. Jangan ambil Al-Quran menggunakan tangan kiri. Itu tak elok, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebab apa? Kita nak baca Al-Quran ni, kita nak dekat dengan Al-Quran, kita nak bagi pandai baca Al-Quran, seeloknya kita jaga adab dengan Al-Quran. Itu yang lebih baik. Itu yang lebih baik, tuan-tuan sekalian. Kalau nak pegang Al-Quran, nak ambil Al-Quran, utama dengan tangan kanan. Kita pegang dengan tangan kanan, jangan pegang dengan tangan kiri. Yang pertama. Yang kedua apa dia? Yang kedua, jangan letak Al-Quran di bawah. Kadang-kadang tuan-tuan sekalian, saya duk pergi mengajar di masjid-masjid, mengajar Quran kan. Mengajar Quran ramai-ramai yang duduk hujung-hujung sana tu, kadang-kadang mereka letak Al-Quran di bawah. Letak Quran macam buku cerita. Dia letak Quran bawah tu sama parah dengan kaki dia. Dia duduk, Quran pun letak di atas lantai. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, berlaku di kalangan siapa? Di kalangan orang yang nak mengaji Al-Quran. Kalau sekiranya berlaku di kalangan orang yang tak mengaji Al-Quran, memang dia ni memang passion tak mengaji Al-Quran, tiba-tiba dia letak Al-Quran di bawah, itu tak apalah. Tuan-tuan sekalian, memang kita pun tahu dia ni passion tak mengaji. Tapi apabila dia ni orang yang nak mengaji Al-Quran, mungkin dia orang baru, tuan-tuan sekalian, ada. Kalau satu masjid saya pergi, itu tuan-tuan sekalian, ada seorang ataupun dua orang yang letak Al-Quran di bawah. Jadi tuan-tuan sekalian, kita pun akan bagi tahulah secara yang baik, Quran ni seeloknya kita letak atas rehal. Atas rehal ataupun kita rebakan Al-Quran. Tuan-tuan sekalian, jangan letak di bawah. Jangan letak bawah tu, bawah lantai. Bukan tak ada, tuan-tuan sekalian, apa yang saya cerita ni ada. Sebab saya duduk di depan, ramai yang duduk di belakang, tuan-tuan sekalian, satu masjid luar. Jadi kita nampak ada yang letak Quran di bawah. Yang mana yang saya nampak tu saya bagi tahu lah. Yang mana yang saya tak nampak, saya tak bagi tahu lah. Tuan-tuan sekalian. Baik, kalau sekiranya tuan-tuan nampak orang lagu tu, apa yang perlu tuan-tuan kena buat, tuan-tuan sekalian? Kalau kita nak tegur dia, mungkin kita pun tak mampu kan. Okey, baik, tuan-tuan macam mana nak buat? Tuan-tuan cepat-cepat ambil rehal. Tuan-tuan bagi kat dia. Dan tuan-tuan ambil Al-Quran, letak di atas rehal tersebut. Itu cara yang baik. Itu cara yang baik. Kalau tuan-tuan ada kemampuan, tuan-tuan tegur menggunakan mulut lah. Okey, baik. Yang ketiga, tuan-tuan sekalian, yang perlu kita kena ambil berat lah tentang adab Al-Quran ni. Jangan jadikan Al-Quran sebagai tongkat untuk bangun. Kadang-kadang, tuan-tuan sekalian, kadang-kadang di kalangan
Orang yang mana yang dia tak larat nak bangun, dia duduk, dia nak bangun, dia tongkat. Dia ambil Quran. Quran ni sebagai apa? Sebagai tongkat dia. Dia tekan Al-Quran. Maknanya Quran apabila dia tekan, Quran tu dia duduk bawah lantai. Kemudian dia twin naik. Diri dia ni naik. Dengan apa? Dengan cara dia tongkat Al-Quran. Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, ini cara yang tidak ada adab. Bahkan Allah SWT akan bagi dosa kepada soalan tersebut apabila tidak ada adab dengan Al-Quran. Apabila kita tidak ada adab dengan Al-Quran, nak bangun pun menggunakan Al-Quran sebagai tongkat, macam mana kita nak mahir baca Al-Quran? Macam mana kita nak boleh cepat baca Al-Quran? Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah, tuan-tuan tulis di ruangan komen, jangan kita jadikan Al-Quran sebagai tongkat untuk nak bangun. Nah, tuan-tuan tulis di ruangan komen, jangan kita jadikan Al-Quran sebagai tongkat untuk bangun. Yang kedua tadi, tuan-tuan sekalian, tuan-tuan tulis di ruangan komen, jangan kita letak Al-Quran di bawah lantai. Kita duduk di bawah lantai, Quran pun duduk bawah lantai. Quran bukan buku cerita. Tuan-tuan tulis di ruangan komen, Quran bukan buku cerita. Nah, tuan-tuan sekalian. Baik. Adab yang pertama tadi tu, kita terlupa nak tulis di ruangan komen. Yang pertama, tuan-tuan sekalian, jangan pegang Al-Quran menggunakan tangan kiri. Nah, kalau kita nak ambil Al-Quran, jangan pegang Al-Quran menggunakan tangan kiri. Hendaklah menggunakan tangan kanan. Dahulukan adab sebelum kita nak belajar Al-Quran. Baik, yang keempat, tuan-tuan sekalian, tuan-tuan tulis di ruangan komen, elokkan letak, maknanya Quran kita letak masuk dalam beg. Baguslah. Quran kita masuk dalam beg. Ni contoh orang-orang yang mana yang pergi mengaji tajwid atau mengaji Quran di masjid atau di surau, di madrasah. Jadi Quran dia masuk dalam beg. Bagus dah tuan-tuan sekalian. Quran masuk dalam beg. Beg apa? Beg galah dia ke ataupun beg duit apa, kalau orang perempuan beg yang duk tanggung kat lengan tu, tuan-tuan sekalian. Kemudian beg tersebut dia letak di bawah lantai. Quran dia duduk Quran duduk sama dengan kaki dia. Jangan masuk Quran dalam beg, kemudian tuan-tuan sekalian, beg tersebut dia letak kat lantai. Seeloknya beg itu yang ada Quran letak di atas kursi ke, ataupun letak di atas almari ke, tuan-tuan sekalian, ataupun letak di atas tinggi, letak di tempat yang tinggi. Itu perlu kita kena jaga nah. Baik, tuan-tuan tulis di ruangan komen. Adab yang keempat, elokkan kita letak beg yang ada Al-Quran di dalam beg tersebut di atas lantai. Nah, ini banyak tuan-tuan sekalian. Ini kalau siang kita mengajar di masjid-masjid, nah, kalau kita masuk di masjid-masjid, di dalam masjid tersebut ada apa? Pengajian Al-Quran ke, ataupun pengajian tafsir ke, tuan-tuan sekalian. Jadi banyak kitab-kitab ataupun Al-Quran letak di bawah. Walaupun dia kata dah masuk dalam beg, tapi beg tersebut letak di bawah, Al-Quran duduk dalam beg itu sama arah dengan kaki kita. Nah, baik. Yang kelima, adab yang terakhir, tuan-tuan sekalian, banyak lagi adab, tapi cumanya saya tekan 5 adab sahaja pada hari ini. Yang kelima, kalau kita nak bawa Quran, hendaklah bawa Quran atas daripada pusat. Atas daripada pusat. Nah, tuan-tuan sekalian. Atas daripada pusat, jangan bawah daripada pusat. Ataupun kita bawa Quran macam apa? Macam kita bawa Quran lepas di bawah, sama dengan lutut kita. Ketika mana kita berjalan, Al-Quran duduk sama arah dengan lutut kita. Ini tuan-tuan sekalian, ini orang kata adab tidak ada dengan Al-Quran. Hendaklah kita pegang Al-Quran macam ni ketika mana kita nak berjalan, ataupun ketika mana kita pegang Al-Quran macam ni, ataupun pegang Al-Quran macam mana sekalipun, tuan-tuan sekalian, jangan bagi Al-Quran tu duduk di bawah pusat kita. Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT. Baik, kita ulang balik, tuan-tuan sekalian. Adab yang pertama apa dia? Jangan, tuan-tuan tulis di ruangan komen, jangan pegang Al-Quran dengan tangan kiri. Maksudnya jangan kita ambil Al-Quran menggunakan tangan kiri. Jangan kita dahulukan nak sentuh Al-Quran menggunakan tangan kiri. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, jangan kita letak Al-Quran di bawah lantai, tak mau. Nah, terutamanya kita yang duk mengaji Quran ni. Baik, yang ketiga, tuan-tuan sekalian, jangan jadikan Al-Quran sebagai tongkat untuk kita nak bangun. No? Baik, yang keempat, elokkan letak beg yang ada di dalam beg tersebut Al-Quran, kita letak beg tersebut di bawah lantai. Yang kelima, hendaklah bawa Al-Quran atas daripada pusat kita. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah.